Life perlukan penjelasan pada Zizan. Apa yang Zizan boleh katakan yang berlaku yang pertamanya tentang hubungan daripada hubungan Zizan dengan Naimah Embo? Yang mana sebelum ini dikatakan telah berpisah, kemudian sekarang ini main-main ke, betul ke? Jadi semua orang, yalah, semua orang sayang awak dan semua orang care tentang awak dan nak tahu apa yang you nak cakap tu. Walaupun pun bila dia ajukan soalan, nak tak nak saya kena jawab juga. Nak tak nak pun saya kena professional juga. Tapi pada saya benda dah tak ada apa dah. Kadang-kadang benda-benda benda-benda yang personal-personal kadang-kadang tak perlu dikongsi pun. Tapi pada saya everything is gonna be okay. Zizan, betul atau tidak sebenarnya ada permasalahan dalam hubungan korang? Masalah tu kecil je, tapi biasalah. Kadang-kadang orang nak perhatian ke apa-apa semua benda. Tapi pada saya maksudnya memang berlaku lah ke? Ada lah few things.